بعض الشغل بمبلغ كل يوم بعد
ya ni kita tapi dia orang. Jadi ibu lima tu, kami ya, dia jadi so. Tunggu minit lah. Wih, 6 minit lah tak boleh lebih. Dah 6 minit lah tak boleh lebih. Okay. Lagi aku tak ada gambar. Terang. Bila masuk nak masuk pergi bangla ni. Hantar pergi bangla dia. Balik, bawa balik. Okay, ada orang. Ah, cukup 9 10 minit kita pun dah stop kan. Tu kain kain tu kain ke cikgu? Kain lah. Ha. Kain batik, kain melekat. Ha. Tu sampai tu lah. Kain melekat juga. Banyak kain melekat kan. Okey, sudah nak cukup ke 10 minit lah. Cukup tak boleh lama-lama. 3, 2,